大概做什么呢？嘛，咱们都咱们，伊做啥呢？什么？咱们来嘛，什么在在有苦？啊，说啥？什么？咱去把什么罗多，万年嘛，就多嘛那，我罗基万都等等做什么？做啥？卡克点？什么？你们说，今年咱们爹妈就在那把啥那娃，那把做苦嘛，咱是干那处理完？大概做呢？今年怎么做？咱尼嘛咱，伊做啥？在那把啥那娃，娃娃干那？其他都咱在那们，啊，你娃罗嘛在今年，你们们，来呢？悉尼把苦里古在路顺。Ulam na nama rasul rasul sekarang nama orang ramen. Kimne ya ki awam tu nama rasul kili bak tu susah sedan. Mali mali ulam na nasi lajak masih patah gila patik macam kimne ya ki awam. Ni aci ukai ingar atau mata berjalan ulam supi nawian tu nasi liban. Nah izwa cawan ni maju pasal semua sebut tu mana ni kini nama nama. Ku ki awam korban pinjam kecuali sumadan umai enti sama.凡事盼望，凡事忍耐，爱心。